Timnas Malaysia ancang-ancang amankan tiket Piala Dunia 2030. Malaysia tidak mau kalah dari Indonesia. Dirtek Timnas Malaysia Tan Cheng Hoe optimistis dengan visi jangka panjang dalam mewujudkan target lolos ke Piala Asia 2027 sekaligus membidik tiket ke Piala Dunia 2030. Ia kini mendapatkan tugas khusus dari Federasi Sepak Bola Malaysia untuk membentuk arahan teknis Timnas Malaysia di level senior dan junior. Fokusnya yang utama ialah pertumbuhan dan keberlanjutan jangka panjang. Menurutnya, pelatih Timnas Malaysia, Peter Klamovski, telah menyusun visi jangka panjang demi lolos Piala Asia 2027 dan Piala Dunia 2030. Ia mengatakan upaya ini akan disiapkan dengan membangun Timnas U23 yang tangguh. Timnas Malaysia bersiap untuk ke Piala Dunia. Baru-baru ini ada berita dari media Malaysia. Mereka bilang Timnas Malaysia ancang-ancang amankan tiket Piala Dunia 2030. Hambatan dan tantangan tak enteng. Padahal Piala Dunia 2026 belum dimulai. Ini memang gak mau kalah ya negeri jiran kita satu ini. Kemungkinan besar Timnas Indonesia bakal lolos ke Piala Dunia 2006. Mereka akan mempersiapkan Piala Dunia 2030 dari sekarang, 2025. Mungkin ini adalah new era Malaysia ya guys. FAM mungkin berbenah diri karena melihat PSSI yang begitu pesat. Jadi gimana menurut kalian? Tulis di komen. Harimau Malaya merupakan skuad ketiga paling mahal di negara ASEAN menjelang aksi kelayakan Piala Asia 2027 dengan nilai mencecah RM36.4 juta. Ia merupakan jumlah pasaran keseluruhan 27 pemain yang terpilih ke sesi latihan pusat kebangsaan oleh ketua jurulatihnya berdasarkan tanda harga di laman sukan terkemuka transfermarket.com. Indonesia yang ketika ini bersaing dalam kelayakan Piala Dunia berada di kedudukan pertama dengan nilai RM177 juta. Thailand pula memiliki harga pasaran RM42.7 juta, manakala Vietnam pada kedudukan keempat dengan nilai RM29.5 juta. Antara penyumbang utama nilai pasaran bagi Harimau Malaya ialah bintang berdarah kacukan Malaysia Belgium, Dion Kools dengan nilai RM3.8 juta. Tonggak sensasi Johor Darul Takzim JDT Arif Aiman Hanapi yang juga pemenang anugerah pemain paling bernilai Liga Malaysia 3 tahun berturut-turut menjadi pemain kedua termahal bernilai RM2.9 juta. Selain itu, 3 lagi pemain seperti Matthew Davis yang bernilai RM2.2 juta, Faisal Halim RM1.7 juta dan penjaga gol Ahmad Shihan Hazmi RM1.6 juta melengkapkan top 5 status pemain termahal skuad kebangsaan ketika ini. Ada dua perkara yang menarik perhatian saya apabila pemain skuad Harimau Malaya diumumkan hari ini. 38 pemain dipanggil, manakala 12 lagi dalam senarai skuad bersedia untuk perlawanan persahabatan menentang Cape Verde 2 kali 29 Mei dan juga 3 Jun sebelum perlawanan penting menentang Vietnam pada kelayakan Piala Asia 10 Jun. Apa yang menarik perhatian saya adalah tiada pemain Pahang, Seri Pahang walaupun mereka layak ke final. Tiada pemain Seri Pahang berada dalam senarai yang dipanggil. Sebaliknya hanya Sergio Aguero dalam senarai bersedia, 12 pemain bersedia. Selain itu, belum ada nama baru pemain warisan yang dipanggil. Hanya 2 je yang ada yang sudah pun diumumkan sebelum ni. Mungkin ada kejutan akan muncul pemain warisan baru ketika sesi latihan nanti. Sesi latihan ni akan ada 3 fasa, iaitu bermula 18 Mei hingga 26 Mei di Johor Bahru. Kemudian di KL, di Kuala Lumpur bermula 27 Mei sehinggalah hari perlawanan, iaitu 29 Mei menentang Cape Verde di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras. 3 Jun perlawanan tertutup di Stadium Nasional Bukit Jalil dan kemudian menentang Vietnam pada 10 Jun di Stadium Nasional Bukit Jalil. Ramai tertanya-tanya ke mana perginya pemain Seri Pahang yang cemerlang yang hanya tewas 1-2 di tangan JDT di final Piala Malaysia sebelum ni. Follow saya untuk mengikuti perkembangan bola sepak dalam dan luar negara.
Jika ada tanda plus, hilangkan untuk bersahabat dengan saya. Like, komen, copy link dan repost. Assalamualaikum. Harimau calling guys, ini dia yang gue tunggu-tunggu guys. Lain dari Garuda calling, cuy. Buset dah guys. Guys, di depan kalian semua guys ya, ada Malaysia squad guys untuk FIFA Matchday di bulan Juni nanti cuy. Buset dah, dikatakan squad ini bisa meratakan negara-negara ASEAN seperti Vietnam, Indonesia dan juga Thailand cuy. Buset dah, bisa kalian lihat guys ya, dari beberapa nama di sini guys ya, hanya 6 pemain saja yang bermain di luar liga lokal cuy. Buset dah, padahal kemarin gitu ya katanya ingin menambah 15 pemain kacukan baru, tapi nyatanya apa? Ya belum dapet juga gitu ya. Buset, gue yakin nggak squad ini Malaysia bisa menembus Piala Asia nanti saat melawan Vietnam cuy. Buset, doakan saja guys agar negara tetangga bisa lolos ke Piala Asia